Why, doktor? Ini yang sangat menarik lah sebab kadang-kadang kita hanya memandang fokus pada kolesterol. Sebenarnya kalau ikutkan pandangan yang terbaru lah, kita kena pandang makanan dari aspek apa kesan makanan itu pada proses keradangan dalam tubuh lah. So ada 3 makanan yang utama yang menyebabkan keradangan. Yang pertama ialah gula pasir, yang kedua ialah tepung gandum dan yang ketiga ialah trans fat. Tepung gandum pun? Ya. Okey. Sebab dalam tepung gandum ada gluten yang menyebabkan keradangan dalam tubuh. Dalam trans fat sebab dia sendiri menyebabkan, dan trans fat ni banyak dalam makanan proses. So basically makanan proses yang mengandung ketiga-tiga bahan ni akan menyebabkan keradangan kita meningkat. Dan itu yang menyebabkan kita punya risiko sakit jantung meningkat. Okey. Itu sebenarnya. Jadi kalau kita nak nilaikan, jadi makanan yang sesuai dengan sakit jantung adalah makanan yang melawan keradangan. Makanan yang melawan keradangan yang paling utama ialah sayuran dengan buah-buahan. Dan juga makanan-makanan yang mengandungi lemak-lemak sihat seperti minyak ikan omega 3. Apa yang tahu dia lah. Minyak yang dipanggil sekarang MCT oil atau MCFA, medium chain fatty acid, yang ada kaya dalam minyak kelapa. Dan juga minyak-minyak yang mengandungi omega 9 seperti minyak zaitun dan minyak kelapa sawit kita. Yang sangat-sangat bagus melawan keradangan. Jadi antara itulah pemilihan kita macam mana kita menilai satu makanan tu. Oh, itulah orang yang selalu cakap macam kalau kolesterol jangan selalu ingatkan kolesterol tu bad kolesterol. Ya, dia ada kolesterol baik. Dia ada yang baik dan ya, juga yang tak sebab baik. kolesterol dia hanya akan berubah menjadi jahat bila dia teroksida. Dia panggil oxidized LDL lah. Yang LDL dia bila dia teroksida baru dia menjadi masalah dan badan kita akan mencetuskan reaksi keradangan tu di dalam dinding saluran darah kita. Yang menyebabkan dinding saluran darah kita akan mengalami proses aterosklerosis. Jadi pengoksidaan tu bermula disebabkan kita tak cukup antioksidan. Jadi kita kena ambil secukupnya, sebab tu saya start dengan buah-buahan dengan sayuran sebab ni adalah dulu makanan yang sangat kaya dengan antioksidan lah. Tapi jangan lupa makan sayur dengan buah lah. Tapi itu yang paling susah sekali tu. Nampak senang. Betul. Dah lah lebih murah tapi dia susah untuk nak Kalau ambil. kita tengok tahun lepas Menteri Kesihatan saya umumkan dalam NHMS 2020 bahawa 95% penduduk Malaysia sangat kurang makan sayur dengan buah. Okey. Jadi itu antara usaha kita yang kita kena buat lah. Tambahkan pengambilan sayur dengan buah. Saya kena banyak makan sayur. Untuk kita bantu jantung kita. Okey, doktor. Sekarang ni kalau kita berada di rumah kan, ada orang sekarang lebih risau mengenai jantung ni. Bagaimana pembacaan jantung yang normal, doktor? Dan juga mungkin ada alat yang senang untuk kita, sepatutnya kat rumah kena ada satu untuk kita sentiasa memantau pergerakan jantung kita. Sebab sekarang ni bila ialah ada COVID-19, ada cerita yang pelbagai ni, dengan cerita sikit pun kita risau. Kalau ada jiran sebelah kena positif pun jantung kita tu tak berhenti-berhenti dia punya pergerakan dia kan. Jadi bagaimana, doktor? Itu berdebar-debar jantung sebenarnya bukan secara direct menunjukkan kita ada masalah jantung. Sebab bila kita anxiety, kita risau, macam tengok laporan COVID yang kita dah debu-debu, itu mungkin menyebabkan degupan jantung kita tinggi. Tapi kalau kita biarkan keadaan tu berterusan, dia boleh efek jantung juga. Sebab stres. You mengalami kerisauan atau anxiety, you akan stres. Bila stres dia akan membebankan itu, sebab stres yang berpanjangan dia akan mencetuskan 2 perkara. Satu, dia akan meningkatkan kadar glukosa, gula dia akan naik. Dan yang kedua, dia akan menyebabkan keradangan yang tinggi. This is where stres menyebabkan masalah jantung. Itu yang kita kena jaga tu. So kalau you tengok dia punya heartbeat sentiasa tinggi, you kena cool down lah. Cool down. Jangan ikutkan sangat. Doktor, tadi saya dengan Fiona ada tengok kita punya smartwatch. Sekarang ni saya yakin semua dah ada kan. Jadi bagaimana, doktor, pembacaan smartwatch tu? Adakah tepat ataupun kita bolehlah at least kena ada smartwatch untuk kita tengok macam mana bacaan jantung kita? Ya, boleh. Sebab smartwatch dia boleh detect, sebab kita tak dia boleh detect kita punya nadi lah. Sebab tu nadi, bacaan nadi. Secara umumnya bacaan nadi yang kurang pada 80 itu okey lah. Tapi kalau bacaan di bawah 60 itu sebenarnya you are seorang yang fit. Sebab the lower you punya heart rate, the fitter you are lah, you sangat fit, you selalu exercise. Itu is very good lah. Tapi adakah bacaan jantung orang dewasa dengan kanak-kanak dia punya ukuran tu sama? Ya, berbeza. Kanak-kanak laju sikit. Kanak-kanak adalah lebih laju berbanding orang dewasa. So risau pula kan, tadi doktor cakap the lower the better, tapi bila saya check anak saya punya dia punya memang tinggi, jantung itu laju. normal. Wanita mengandung pun lebih laju. Jadi kanak-kanak pun lebih laju, itu fisiologi lah. Itu tak ada masalah. Okay. Doktor, ada satu soalan daripada penonton kita. Yang ini soalan daripada penonton kita tanya apakah punca sudden spike pada heartbeat? Dia COVID stage 4, intubate 6 hari, dah 2 kali heartbeat dia spike 240. Dan lepas baring baru heartbeat kembali normal, tapi bacaan oksigen pula ikut turun. 240 tinggi, doktor. Betul, tinggi, itu sangat tinggi lah. Itu dia panggil takikardia lah. Sebenarnya berlaku perembesan hormon dalam badan kita, dia panggil adrenalin. Sebab bila dia mengalami stres, adrenalin akan keluar. Adrenalin akan efek pada jantung secara direct, menyebabkan jantung debut laju.
Jadi mungkin dia mengalami stres masa tu. Sebab tu dia jatuh, lajulah. Tapi bila laju lama-lama sangat dia tak bagus lah. Sebab dia dengan jantung dia penat. Itu pasal dia kena lower down. Sebab doktor kalau di hospital dia akan bagi ubat untuk turunkan tekanan degupan jantung biar dia perlahan. Ini kalau kat hospital ada ubatnya. Kalau kita kat rumah sekarang ni doktor, macam mana? Ada tak cara-cara untuk kita nak cool down kita punya degupan jantung ni? Sebab orang yang mengalami stres, anxiety, dia akan bernafas laju, degupan jantung dia laju. Dia kena cool down dengan cut down. Dia kena tarik nafas dalam-dalam macam teknik meditasi lah. Dia tarik nafas dalam dan dia lepaskan semua. Dia kena cool down, tarik nafas, tarik nafas. Itu antara teknik-teknik yang dia boleh buat lah. Ataupun satu lagi dia teknik distraction. Dia kena distract benda lain. Jangan fokus pada apa yang dia risaukan tu. Itu kaedah dia lah. Okey. Doktor, nak tanya jugalah kan, sebab macam saya macam ada dengar-dengar yang orang cakap kalau sakit jantung ni dia untuk lelaki dia lain sikit dia punya macam punca dia punya apa simptom-simptom dia. Untuk wanita lain sikit. Betul ke benda tu? Dia simptom sama sakit dada sakit jantung. Cuma orang perempuan lebih susah nak kena sebab saya kata faktor hormon. Kajian menunjukkan wanita punya estrogen, sebenarnya estrogen wanita tu dia melawan keradangan. So sebab tu kita tengok jarang kita dengar wanita kena serangan jantung semasa tempoh dia sebelum menopause. Tapi selepas menopause risiko dia sama dengan lelaki. Sebab dah tak ada perlindungan estrogen. Sebab lepas menopause estrogen dia turunlah. Orang lelaki sebab faktor gaya hidup sebenarnya. Saya tengok lebih pada gaya hidup lah. Orang lelaki lebih terdedah pada gaya-gaya tak sihat seperti isap rokok, stres yang berlebihan kan. Jadi itu semua mengundang kepada masalah-masalah jantung yang menyebabkan keradangan you naik lah. Dan dia menyebabkan you stres. Okey. Itu lebih. Jadi doktor, secara ringkasnya, ni ada kata cure CRA. Doktor, betul ke risiko keradangan jantung ni akibat dari vaksin? Boleh ada keradangan. Ini juga anjuran risiko doktor. Nak ambil vaksin, takut keradangan jantung. Itu jadi masalah. Dia keradangan yang menyebabkan masalah jantung ialah keradangan kronik. Okey. Yang berlaku dalam tempoh 10, 20 tahun, 30 tahun. Vaksin baru apa dia. Sebenarnya lebih pada anxiety, dia risau. Dia risaukan sebab dia kata anxiety of unknown. Sebab dia tak tahu dan dia takut. Jadi macam-macam pula berita sekarang ni kan Google macam-macam boleh tanya dia. Jadi dia takut. Itu yang anxiety, itu saja sebenarnya. Dan itu tidaklah menyebabkan keradangan menyebabkan sakit jantung sebab dia ambil masa yang panjang. Lagi 10 tahun mungkinlah, tapi sekarang not now lah. Itu saja. Tapi kita boleh sentiasa mengawal keradangan kita dengan pemakanan. Betul, pemakanan. Kita kena banyak sayur exercise. dengan buah. Exercise secukupnya. Awal stres dengan baik, tidur yang cukup. Rehat yang cukup. Itu antara-antara kaedah kita mengawal keradangan. Itu konsep dia. Rehat yang cukup, jangan rehat yang berlebihan. Okey. Tidur. Ini tidur tak tentu masa, tak boleh juga. Kalau tidur kita tak cukup, kita menyebabkan keradangan dalam badan sebab badan kita tak dapat cukup rehat. Sebab tidur dia menyebabkan dua, otak dan fizikal. Jadi itu. Okey, baik. Sekali lagi terima kasih kepada Dr. Norman Muhammad Norawi, Perunding Kesihatan Perubatan Nutrisi.